Baru nak rekod sudah putus. Sayang betul. Aduh. Cucut. Okey, strike lagi. Ikan. Go. Okey, strike, strike. Kamera, ikan merah, ikan merah. Guna pelampung, guna pelampung. Oh, cantik merah. Oh, dia. Pak. Oh, puas hati. Hasil juga. Hasil. Tuh. Power. Ikan tadi 1.52 kilogram. Oh, power pati. Tu dia. Merah lagi, merah lagi. Tuh dia saiz A. Oh, dia lagi dapat. Power. Power. Yo, melompat-lompat ikan tu. Okey. Kamera. Ya, alhamdulillah. Tu dia. Berhati. Alhamdulillah. Alhamdulillah tu. Tu dia. Eh, yeah, strike lagi, strike lagi. Strike lagi, strike lagi, strike lagi. Strike lagi, strike lagi. Strike lagi. Strike lagi. Apa dia? Merah, merah. Merah ke apa tu? Oh, GT. Oh, cukup lengkap GT. Itu yang tu buka tadi. Yang buka tadi, buka tadi tu. GT. Ya Allah, GT. Ini kamera 2 GT 1 GT size A. Alhamdulillah dapat strike jenaha. Lama tak kena jenaha ni. Alhamdulillah. Kita timbang berapa kilo. Berat jenaha 0.64 kilo. Berat ikan tekon dapat. Ikan merah first strike. 2.66 kilo lebih kurang. Okey, GT saiz sedang 640 gram. Okeylah tu. Okey, strike lagi, strike lagi. Tekon strike pula. Ikan merah, ikan merah, ikan merah. Ada. Pai. Sangkut. Okey. Strike lagi. Oh, merah. Okey, kali ini tak putus. Wow, power tekong. Oh, dia merah mari. Merah mari. Sudah banyak ekor dah. Power. Eh, strike. Jenahok. Oh. Jenahok yang kali kedua. Oh. Akhirnya dapat juga strike. Taufan. Tu dia jenaha kali kedua. Cantik. Okey. Akhirnya dapat naik jenaha. Power. Okey, cantik. Power. Dah. Sana pula. Okey, timbang jenaha kedua. 1.16 jenaha kedua. Tu dia. Power. Macam bos. Okey. Cantik. Ikan tak makan, kita makan. Okey, kami pun nak makan juga ni. Makan lagi. Makan lagi. Strike lagi. Strike duri. Ikan duri.
Oh, ikan duri. Oh, kata cowok. Ikan duri lagi. Ya. Hai, Meko. Baru sampai terus strike. Bawa. Antik. Strike lagi. Antik. Dapat lagi. Lagi strike. Wow, apa tu? Junohok. Wah. Oh, cantiklah. Dapat lagi. Aduh. Tak tahu nampak tak gambar ni. Macam ni. Okey, cantik. Merah lagi. Power. Berapa ekor dah dia sorangnya? Merah lagi. Cantik. Wow, tengok besar tu. Merah. Merah tu. Simpul. Tu merah tu. Potong je tu. Berbaloi dapat merah. Dengan tali macam tu. Ya. Acak dia dia saja dapat. Ikan yang keenam ikan merah. Asyat. Strek lagi kali ni tekom. Oh, merah lagi maknya. Power. Power lagi strike. Ini ikan merah ni melawan macam ni. Oh dah, steady. Bawa. Nanti sangkut. Cantik. Tali tu. Oh, sudah. Oh, okey, cantik. Lepas. Apa tu ikan apa? Oh, man. Apa? Merah. Ui. Jenok. Ush. Power. Power tepan. Ayolah. Nahat saja ni. Nahat dengan kamera. Nak sama banyak ni. Senyum sikit. Gambar tu apa? Gambar. Ada lagi. Oh, ada lagi. Oh, steady. Lepas satu. Alhamdulillah. Oh, sama. Try juga. Oh, strike juga. Alhamdulillah. Strike juga. Kayu. Oh, ikan sama. Alhamdulillah. Derek. Alhamdulillah. Cenah. Bertubi-tubi. Gasak. Tu dia sikit saja. Sikit saja tu. Alhamdulillah. Ada saiz. Tu dia tiga ekor sekali jenah. Bertubi-tubi. Tukut-tukut. Ini sekok, tu sekok. Ini sekok. Okey, cantik. Merah lagi. Power. Okey. Cantik. Kena lagi. Gasok bertubi-tubi. Kat situ je, kat petak tu je. Oh, cantik. Alhamdulillah. Jenang hot lagi. Ui, sangkut. Tekong pak. Cantik. Padu. Strike lagi. Putui. Aduh, okey.